Perkembangan situasi terkini jangkitan COVID-19 di negara ini, sejumlah 630 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori pada masa ini. Sementara itu, tidak ada kes jangkitan baharu COVID-19 dicatatkan hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan kes jangkitan 143 orang. Kementerian Kesihatan dalam siaran akbarnya hari ini turun mengungsikan satu kes aktif dan kes yang sembuh kekal 139 orang. Sejak bulan Mac 2020, jumlah yang menamatkan pengasingan diri mandatori ialah 4,580 orang. Jumlah ujian virus SARS-CoV-2 iaitu jumlah ujian yang dilaksanakan dalam tempoh 24 jam 360 sampel dan jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak bulan Januari 2020 sebanyak 49519 ujian. Bagi maklumat lanjut dan perkembangan terkini, layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian seperti yang tertera. -tera. Penghijrahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak memberi contoh tauladan dan iktibar kepada umat Islam hingga ke hari ini. Hijrah juga mempunyai kaitan dengan perubahan sama ada dari segi aspek fizikal, minda, sikap, hati dan kehidupan. Perkara tersebut antara pengisian ceramah sempena sambutan awal tahun 1442 Hijrah anjuran Majlis Perundingan Kampung Luagan Dodong dengan kerjasama Ahli Jawatankuasa Takmir Masjid Haji Abdul Azim Kampung Luagan Dodong Tutong awal pagi tadi. Antara yang hadir, Datuk Seri Peruka Wang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi Fiskal. Acara bermula dengan sembahyang fardu subuh berjemaah diikuti dengan ceramah bertajuk Menghayati Syariah, Akidah dan Akhlak dalam Penghijrahan yang disampaikan oleh Awang Haji Anwar bin Haji Rawi, Dai Bertauliah Majlis Ugama Islam Brunei Muim. Pengisian ceramah juga mengingatkan agar sentiasa memperbanyakkan melakukan perkara-perkara sunan secara beristiqamah dalam memantapkan akidah seseorang melalui hijrah rohani dan jasmani. Juga diadakan aktiviti pemanasan badan dan riada berjalan kaki yang bermula dan berakhir di masjid berkenaan. Sementara itu, ahli jawatankuasa takmir Masjid Kampung Keriam Tutong pagi tadi mengadakan kempen gotong-royong membersihkan persekitaran kawasan masjid berkenaan sebagai aktiviti sambutan awal tahun 1442 Hijrah. Kempen melibatkan ahli jawatankuasa takmir masjid dengan kerjasama para muslimah masjid, para jemaah serta penduduk kampung berkenaan. Ia antara lain bertujuan bagi memupuk kesedaran orang ramai akan kepentingan menjaga kebersihan di samping menggalakkan aktiviti memucang-mucang dalam usaha mencantikkan persekitaran masjid. Kempen Sumpama ini juga diharap dapat memberi kesedaran kepada masyarakat setempat untuk sama-sama memakmurkan masjid dengan melakukan amal kebajikan. golongan kanak-kanak merupakan masa yang sesuai untuk mendidik dan mendorong mereka dengan pembacaan Al-Quran dan menghafaznya. Karena itu, program Hubil Quran di Hasran dapat membudayakan pembacaan Al-Quran pada golongan tersebut. Butirannya boleh diikuti selepas petikan titah ini. Al-Quran adalah sebuah kitab yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas baginda Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam dan kandungannya merupakan panduan hidup yang lengkap dan sempurna bagi orang-orang Islam. Justeru, membaca dan menghafalnya seharusnya menjadi amalan harian bagi orang-orang Islam. Pelajar sekolah rendah atau anak-anak yang berumur antara 6 ke 12 tahun merupakan peringkat umur yang sesuai untuk mendidik dan mendorong pembacaan Al-Quran dan menghafaznya. Dalam pada itu, Sekolah Rendah Anggerai Desa telah melaksanakan program Mencintai Al-Quran atau lebih dikenali dengan program Hobel Quran yang bertujuan untuk membudayakan pembacaan Al-Quran dalam kalangan pelajar terutama para murid rendah atas. Bil Quran Sekolah Rendah Anggrek Desa mula dilaksanakan pada tahun 2019 iaitu bermula pada bulan April yang mana program ini melibatkan murid-murid tahun 5 seramai 34 orang murid lelaki dan juga murid perempuan. Tenaga pengajar bagi program ini adalah terdiri daripada guru-guru agama Uh, ...seramai dua orang dan program ini kami laksanakan pada setiap hari Khamis... Uh, ...semasa uh, program membaca Yasin sebelah pagi diadakan. Yang mana suatu program membaca Yasin setiap pagi, murid-murid dari prasekolah... ...hingga tahun enam akan berkumpul dalam dewan untuk uh, membaca surah Yasin... manakala murid-murid tahun lima akan diambil bagi program Hubil Quran selama 30 minit bermula jam 7 hingga 7.30 pagi Kaedah pelaksanaan program ini para pelajar akan membaca ayat yang hendak ditulis beserta maknanya sebelum menulisnya dalam buku yang disediakan Kaedah penulisannya adalah follow the line iaitu menulis secara menyurih Setelah selesai, guru-guru pengawas akan mentasmik bacaan setiap pelajar secara individu harapan pihak sekolah agar murid-murid uh, khususnya murid-murid uh, yang terlibat dalam uh, program Hubil Quran ini, supaya akan lebih uh, mencintai Al-Quran dan boleh membaca dengan lancar dan uh, di akhir program nanti apabila murid-murid telah selesai menulis juz amma sehingga uh, Muka surat yang Penghabisan sehingga tamat, mereka akan menghadiahkan jus amma kepada ibu bapa ataupun penjaga mereka dan di samping itu untuk melatih juga murid-murid untuk sentiasa mengamalkan membaca surah-surah yang terdapat dalam jus amma bukan hanya dibawa dalam uh, sembahyang tapi juga merupakan satu amalan yang boleh mereka baca sebelum memulakan pembelajaran Program-program kebeliaan Pusat Belia Bandar Seri Begawan kini terus digiatkan serta dimajukan dengan lebih aktif lagi setelah penyediaan prasarana dan kelengkapan kemudahan yang telah dinaik taraf baru-baru ini. Transformasi kelengkapan baru ini memudahkan kegiatan serta urusan aktiviti yang dikendalikan oleh ahli-ahli majlis Belia Brunei dapat dilaksanakan dengan lancar dan berkesan. Pusat Belia merupakan satu-satunya pusat pembangunan dan kegiatan belia yang dibuka kepada orang ramai sejak 23 Mac 1969. Ianya sememangnya berfungsi sebagai pusat pergerakan dan pembangunan belia negara Brunei Darussalam di samping menyediakan perkhidmatan kemudahan yang lain bagi kegunaan komuniti setempat serta masyarakat sekeliling. Pusat Belia juga berperanan sebagai memudah cara kepada aktiviti-aktiviti yang dikendalikan oleh para belia sama ada yang melaksanakan itu secara individu ataupun berkumpulan tetapi pusat belia juga akan mendidik dalam memastikan ianya komprehensif dan bersistematik ke arah itu juga pusat belia menyediakan infrastruktur yang mengikut zamannya kesemua ini adalah atas sokongan kerajaan kebawah duli dan kebawah duli yang maha mulia pada kesemua sultan dan yang dipertuan negara Brunei Salam melalui Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Uh, untuk uh, penyertaan orang awam dan orang ramai, Pusat Belia juga ada menyediakan The Share Kitchen, Cafe Belia dan Kolam Gandang. Ini adalah untuk uh, penyertaan dan penglibatan orang awam. Ini semestinya Belia. Uh, dan studio, uh, jamming studio dan guling tangan adalah untuk uh, apa untuk mengembang majukan bakat-bakat uh, belia peranan yang kian mencabar pusat belia berfungsi seiringan arus perubahan semasa dalam konteks nasional mahupun global arus globalisasi turut membawa gelombang perubahan semasa sekaligus merubah jangkaan stakeholders bagi mencapai kecemerlangan perkhidmatan khasnya belia dan komuniti amnya jabatan belia dan sukan bertindak dengan pendekatan yang lebih strategik dan dinamik dengan perancangan menaik taraf pusat belia Bermula pada 2018, pelbagai kelengkapan diwujudkan seperti ruang belia kitani dan asrama pada tahun 2019. Kelengkapan seperti Dewan Silaturahim, Bilik Sindiket serta Surau Baru saja dibuka kembali pada 13 Ogos 2020. Pada 13 Ogos yang lalu, uh, melalui Majlis uh, Belia Brunei uh, berinisiatif uh, boleh kita ni panggil ia anjakan paradigma para belia untuk memastikan apa ni hendak payah walk in lagi untuk memastikan kemudahan atau ada ataupun indak di pusat belia ya, ya apa dan dengan arti kata lain apa melalui online booking online lah yang dipanggil booksis melalui booksis ini persatuan ataupun belia-belia yang berhajat untuk meminjam kemudahan-kemudahan pusat belia Bolehlah melayari buksis dan uh, menjadualkan tarikh-tarikh uh, yang dua orang uh, apa, memakai kemudahan-kemudahan yang ada di sini. Atau antara kemudahan yang anugerah yang boleh dianggap uh, uh, sangat efektif dan berkesan. Uh, Alhamdulillah hampir seminggu sudah uh, ia dilancarkan uh, uh, membuking melalui online ini uh, sangat baik daripada tidak balas belia-belialah. Jumlah pengunjung pula semakin meningkat di mana 30490 orang dicatatkan pada tahun 2017, 42251 orang di tahun berikutnya dan 94240 pengunjung dicatatkan pada tahun 2019 yang mana jumlah tertinggi pengunjung terlibat buat pertama kalinya adalah semasa acara malam minggu pusat belia. Sukan rollerblind antara beberapa jenis sukan yang tidak asing lagi dan digemari oleh orang ramai di negara ini. Meskipun pada suatu ketika sukan tersebut kurang dimainkan, namun kini ia seolah-olah kembali diminati dan popular terutama dalam kalangan golongan muda dengan adanya kemudahan-kemudahan baru yang disediakan oleh kerajaan. Juga dikenali sebagai inline skating, sukan tersebut dimainkan mengikut tren semasa. Kru RTB Bojo membawakan laporannya. Tahun 2020 disifatkan sebagai kemunculan semula sukan inline skating apabila jumlah penggemarnya meningkat dengan ketara. Inline skating yang dianggap sebagai aktiviti riadah yang boleh menyehatkan tubuh badan lebih banyak dimainkan pada hujung minggu. Salah seorang penggemar inline skating khususnya urban skating atau freestyle skating sukan tersebut lebih banyak dilakukan memandangkan kemudahan-kemudahan baharu yang disediakan oleh pihak kerajaan. There's many types of skating kan macam ada yang the aggressive skaters atau dosa yang arah ram, orang membuat grind apa atau I believe for them uh, masih lagi ongoing. We need a big area untuk skating apa cuma for the urban and freestyle lah. Now, alhamdulillah, we have the park. This is a perfect place lah. The, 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 it's away from traffic apa so bisa lah and then malam pun belampong so we can we can skate at this area sudah berbeza dari agresif skating yang dilakukan di skate park urban skate atau freestyle skating sering dilakukan di tempat-tempat lapang sebilangan penggemar sukan ini melakukannya semasa program bandar kuceria it's always good to to know the basic now mas masa ni pun um, YouTube is there for you to learn from the TV. They teach you basic, macam, um, and then of course, uh, it's important to have your safety gear lah when you when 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 you first start skating. I see like some pun macam indah pakai helmet apa macam tu kan, but it, like I think um, I'm trying to encourage lah kalau boleh, especially kalau turun bandar kuchiria pak. Uh, when you are on the road, sama bicycle apa so frankly it's it's good lah to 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 have your safety gears apa menariknya sukan ini tidak menghadkan umur serta ukuran berat badan seseorang antara aspek yang perlu diberikan perhatian ialah penggunaan dan penjagaan kasut yang khusus ia tahu pakai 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 main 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 saya and then hujan kalau main kalau pekan saya sel main kan yeah, yeah. so end up The, bearing itu rusak. Safety wise is the freedom the freedom of movement it's uh, it's very liberating uh, another aspect of it is also it's uh, it's considered a very good exercise it's a uh, cardiovascular it works your entire body from hands to feet one of the most important thing as tempting as it is do not climb something do not climb a hill that you don't know how to go down because if you don't know how to control your speed um, It's always going to turn out very badly for you. Di sebalik keseronokan bermain sukan ini, para pemain perlu sentiasa mengutamakan aspek keselamatan bukan sahaja untuk diri sendiri, bahkan juga orang di sekeliling semasa melakukannya. Apa yang penting, pakai alat-alat keselamatan dan pastikan kelajuan sentiasa dalam keadaan terkawal serta bermain di tempat yang selamat. Laporan Aziz Ahmad untuk Berita RTB. Pendermaan darah secara kerap dan sukarela adalah penting bagi memastikan stok bekalan darah sentiasa di tahap yang sihat dan mencukupi untuk menampung penggunaan di kesemua hospital di negara Brunei Darussalam. Oleh itu, Kementerian Kesihatan menggalakkan orang ramai untuk menderma darah semasa kempen-kempen derma darah atau datang ke pusat pendermaan darah. Pusat Penderman Darah masih memerlukan semua jenis darah, terutama sekali jenis A, untuk kegunaan pemindahan darah pesakit-pesakit, terutama pesakit telesemia dan pesakit yang akan menjalani pembedahan. Kementerian Kesihatan melalui Pusat Penderman Darah, Jabatan Perkhidmatan Makmal, akan mengadakan kempen-kempen derma darah di sepanjang minggu keempat bulan Ogos 2020 seperti yang tertera. Sehubungan itu, orang ramai diingatkan untuk mengimbas kod QR dan mengamalkan penjarakan sosial di tempat-tempat kempen derma darah diadakan. Maklumat lanjut hubungi Pusat Pendanaman Darah di talian 2242424 sambungan 5745 atau 6001 atau email ke bloodbank@moh.gov.bn atau ikut Instagram dan Facebook @bloodbank.repas. Bagi memberigekan mengenai pelaksanaan peraturan baharu pertandingan pencak silat untuk digunakan di seluruh dunia, Persekutuan Pencak Silat Kebangsaan Negara Brunei Darussalam (PERSIP) dan Persekutuan Pencak Silat Antarabangsa (PERSILAT) mengadakan seminar secara dalam talian dengan menggunakan kaedah aplikasi Zoom. Seminar tersebut berlangsung petang tadi di Sekolah Sukan Pulai. Lebih 50 orang menyertai seminar tersebut terdiri daripada jurulatih-jurulatih kebangsaan, wasit-juri wasit-juri yang mempunyai sijil kebangsaan dan jurulatih-jurulatih dari badan-badan keperguruan di negara Buna Darussalam. Seminar antara lain bertujuan untuk memperkenalkan peraturan baharu bermula tahun ini kepada para jurulatih, badan-badan dan kelab-kelab silat di negara ini untuk diajarkan kepada ahli-ahli silat semasa sesi latihan.